Okey, selepas asynchronous counter, kita akan pergi pada synchronous counter. So, kenapa dia synchronous? Awak tengoklah clock dia ni. Okey, dia akan pergi pada clock yang sama. So, maksudnya semua flip-flop change state exactly at the same time. Dalam kes ni, dia pergi positive edge lah. Sebab dia connect pada clock yang sama. Okey, lepas tu dia kata flip-flop 0 ni toggle for every clock pulse. Okey, kalau tengok perhati betul-betul, flip-flop 0 ni adalah JK flip-flop, and then J dengan K ni dia connect pada 1. Maksudnya kalau J dengan K 1, dia akan toggle. Okey, tetapi flip-flop 1 ni, okey, input dia J dengan K ni datangnya pada Q0. Okey, so untuk buat synchronous up counter ni kita ada beberapa step. Okey, so kita akan perlukan characteristic equation. Okey, maksudnya kita perlukan characteristic equation untuk jawab soalan ni. So, table ni akan diberi dalam final dan juga dalam test. So, jangan risaulah, tak perlu ingatlah maksudnya. Okey, dia ada table appendix ni, dia ada characteristic table. Okey, this one yang saya mention lah, yang truth table tu. Characteristic equation ni guna untuk timing diagram, and then excitation table ni kita akan gunakan untuk topik yang seterusnya. Okey, so dalam soalan ni dia adalah JK flip-flop. Okey, so kita kena copy dia punya characteristic equation. Okey, dalam kes ni dia adalah Qn plus. Okey, Qn plus ni adalah untuk next state. Okey, equals to JQn plus K bar, equals to JQn bar tambah Q bar Qn. Okay, dia punya equation ni awak tak perlu hafal lah, dia akan bagi. Okay, alright, so kita tengok balik soalan dia. Okay, untuk flip-flop 0, okay, kita kena dapatkan dia punya next state equation lah. Characteristic equation. Okay, so yang tadi adalah Qn plus, right? So yang since kita nak tahu flip-flop 0 punya next state, okay, kita letaklah Q0 plus. Plus ni represent next state. Okay, so kita just salin balik je next state punya equation JQn bar. Cuma Qn tu awak ganti dengan Q0 lah. Okay, and then K bar darabkan dengan Qn. So kita akan dapat lah JQ0 bar tambah Q bar Q0. Okay, so yang ni untuk Q plus, Q0 plus. Ini untuk flip-flop 0, and then kita kena buat juga untuk flip-flop 1. Okey, tadi yang flip-flop 0 tadi tak habis lagi. Okey, so ini dia punya equation. Okey, lepas tu kita kena gantikan J dengan K ni. Alright, so macam mana nak tahu apa nilai J dengan K? So kita kena tengok balik pada awak punya diagram. Okey, dalam flip-flop 0, J dengan K awak dia sambung pada 1 high, which means 1 lah. Okay, so kita akan letak J equals 1, K equals 1, and then nilai J dengan K ni kita kena gantikan balik dalam equation ni. Okay, so dia akan jadi Q0 plus equals to 1 multiply by Q0 bar plus 0 times Q0. Kenapa 0? Sebab dalam equation dia adalah K bar. Kalau K 1 maksudnya kosong lah. So bila kita simplify, kita akan dapatlah Q0 bar. So dalam case ni maksudnya Q0 awak ni dia akan sentiasa toggle. Okay, sebab dia bar. Okay, and then seterusnya adalah kita kena buat untuk flip-flop 1 juga. Flip-flop 1 adalah masih lagi JK flip-flop, except that J1 dengan K1 je sambung pada Q0. Okay, equation yang sama kita just ganti je lah sebab ni flip-flop 1. So kita kena letak Q1 plus represent next state. Okay, next state. So just copy down J equals to JQ1 bar tambah Q bar K bar Q1, and then J dengan K kita lah Q0, and then just replace je Q0 dalam equation. So kita akan dapat Q1 plus equals to Q0 darab dengan Q1 bar tambah Q1 bar darabkan dengan Q0. Okay, alright. Okay, seterusnya kita kena plot dia punya timing diagram. So based on flip-flop 0, kita akan dapat Q0 plus ataupun next state dia sama dengan Q0 bar. Maksudnya dia akan sentiasa toggle.
So kita pergi balik dekat timing diagram tadi tu. Okay, timing diagram yang ni. So timing diagram ini, so kita label siap-siap lah dia punya positive edge clock. Alright. Okay. And then lepas tu kita akan sentiasa assume Q0 initial output adalah kosong. Okay, bila clock dia dah sampai, dia akan toggle from 0 to 1, 1 to 0, 1 to 0, 0 to 1 and 1 to 0. Okay, ni adalah timing diagram untuk Q0. Okey, untuk Q1 pula, okay, disebabkan oleh dia punya next state equation dia panjang, so kita kena buat table. Okey, kita kena buat table. Alright. So dalam soalan ada 4 clock, so kita kena buatlah untuk setiap clock. Okey, dalam table ni ada clock, and then depend pada equation awak ada Q0 dan Q1, so awak kena letaklah nilai Q0 dengan Q1. Okey. So untuk tentukan output pada clock 1 ni, kita kena ambil nilai Q0 dengan Q1 yang pada initial output. So untuk initial output untuk Q1 kita assume 0. Okey, kita letak siap-siap lah Q0 kosong, Q1 kosong juga. And then untuk Q1 plus ni adalah next state. So ni equationnya Q0 darab Q1 bar tambah Q0 bar darab Q1. So kita just masukkan nilai yang kita ambil tadi. Okey, Q0 kosong. Okay, Q1 adalah kosong tapi bar 1 tambah. Okay, Q0 bar adalah sebenarnya 1. Balik lagi 1, and then Q1 adalah 0. Okay, so bila kita calculate, kita akan dapat lah kosong. Okay, alright. So maksudnya dekat output timing diagram, untuk bila clock 1, output dia adalah kosong. So maksudnya kita ke sini. Okay, alright. So untuk clock yang kedua, kita kena cari dapatkan nilai Q1 kan. So Q1 ni kita ambil yang Q0 ni kita ambil yang this one. So masukkan saja Q1, and then Q0. Untuk Q1 ni kita akan ambil nilai yang dekat clock 1 ni. So yang this one akan jadi, kita akan gunakan nilai Q1 tu untuk dapatkan nilai Q1 plus untuk clock yang kedua. So Q01 Q1 kosong, okay, masukkan dalam equation. So dia dapat 1. So daripada kosong dia akan naik 1. Okay. So pun sama untuk untuk clock yang ketiga ni. Okay, Q0, okay, kita ambil pada nilai Q0 pada clock kedua, sebab sekarang ni kita nak tentukan nilai Q1 pada clock 1. Okey, untuk Q1 penilai kita ambil lah nilai yang sebelum dia. So bila kita completekan calculation, kita akan dapat lah untuk clock 1 Q1 kosong, clock 2 Q1 dia adalah 1, clock 3 Q1 dia adalah 1, clock 4 dia adalah kosong. Dan seterusnya kita akan plotkan dia punya timing diagram lah. So kita akan dapat seperti ini. Okey. So seterusnya kita sebenarnya kena tentukan dia punya counting sequence. Alright, so sama jugalah, FF0 akan jadi LSB, FF1 akan jadi MSB. Okey, alright. So sama juga, kita akan baca daripada Q1 ke Q0. Okay, 00, 01, 10, 11, 00. Alright, so bila convert pada decimal, dia akan jadilah 0, 1, 2, 3, and then dia akan loop back pada 0. So betul lah dia behave as a 2-bit synchronous up counter. 2-bit tu maksudnya dua flip-flop. Alright. So flip-flop 0 adalah JK flip-flop. Okay. So ni lah dia punya characteristic equation. Q0 plus equals to JQ0 bar plus K bar Q0. Dalam case ni J dengan K kita adalah 1. So bila kita gantikan nilai J dengan K, kita akan dapat lah Q0 plus equals to Q0 bar. Maksudnya dia sentiasa toggle. Okay. Untuk flip-flop 1 pula, awak punya J1 dengan K1 akan sambung pada Q0.
Okay, so ni sama macam soal example previous tadi. Okay, kita gantikan nilai J dengan K dengan Q0. So, kita akan dapat Q1 plus equals to Q0 Q1 bar tambah Q0 Q1. Okay, alright. And then flip-flop yang ketiga, kedua, okay, J2 dan K2 dia adalah Q0 darabkan dengan Q1 sebab kita ada AND gate ni. So pun sama, flip-flop 2, Q0 plus equals to JQ2 bar tambah K bar Q2. Kita gantikan J dengan K pada Q0 Q1. So Q2 plus kita akan dapat equationnya Q0 Q1 darabkan dengan Q2 bar tambah Q0 Q1 bar Q2. Okay, alright. So untuk timing diagram, okay, untuk Q0 tak ada masalah sebab setiap kali clock pulse ni, okay, positive edge trigger ni, okay, dia akan toggle. For example, from 0 to 1, 1 to 0, 1 to 0, 0 to 1, 1 to 0, 1 to 0. Okay, tak ada masalah. Sebab dia based on characteristic equation, dia akan toggle. Tapi untuk flip-flop 1 dengan flip-flop 2, kita kena come out dengan dia punya table. Okay, alright. So kita tengok dulu untuk Q1. Okay, Q1 punya equation adalah Q1 plus Q0 darab Q1 bar tambah Q0 bar darab dengan Q1. Okay, dalam soalan awak ada 8 clock, so awak kena buatlah clock sampai 8. Okay, so kita akan sentiasa assume initial output untuk Q0 Q1 dan Q2 adalah 0. So kita masukkan nilai Q0 Q1 ke dalam equation Q1 plus. Okay, kira-kira kita akan dapat kosong. Okay, alright. So nilai kosong ni adalah Q1 plus akan digunakan untuk kira output Q1 pada clock yang kedua. Tapi Q0 nak ambil yang mana pula? Okay, untuk Q0 kita akan ambil nilai Q0 pada clock 1. Dalam kes ni adalah 1. Okay, masukkan dalam punya nilai Q01 and then kita akan kira. Okay, so kita completekan semua calculation sampai clock 8. So kita akan dapatlah 011 00 110. This one. Okay, so nilai-nilai tersebut kita kena plot lah dekat awak punya timing diagram. Okay, tadi 0 1 1 0 0 1 1 0. Okay, alright. Yang kita kira tadi kita plot dekat timing diagram. Okay, alright. And then seterusnya kita kena buat jugalah table untuk Q2. Okay, Q2 pun ada 8 clock. Alright, untuk Q2 plus dia ada 8 clock. Okay, so kita akan sentiasa assume initial output untuk Q0 Q1 dengan Q2 adalah 0. So kita masukkan nilai lah 0 0 0. Okay, kira dia punya output untuk Q2 plus. Okay, Q2 plus equals to Q0 Q1 darab Q2 bar tambah Q0 Q1 bar darab dengan Q2. So kira-kira kita akan dapat kosong. Okay, untuk plot yang kedua, okay, Q0 je kita ambil nilai this one. Okay, Q1 nilai yang ini. Alright, but untuk nilai Q0 kita ambil yang kosong yang kita kira yang masa clock 1 tadi. Okay, this one kita akan gunakan sebagai Q2 untuk kira clock 2. Alright, and then kita completekan 8 clock cycle. Kita akan dapatlah output untuk Q2 adalah 0 0 0 1 1 1 1 0. Ini kita masukkan, kita plotkan dekat timing diagram. Okay, 0 0 0 1 1 1 1 ada 4 kali dan 0. So yang ni adalah kita punya output untuk 3-bit synchronous up counter. Pun sama juga, FF0 will be your LSP, FF2 will be MSP. Okay, so kita just kira je punya counting sequence. So daripada bawah ke atas, so kita akan dapat lah 0 0 0 0 0 0 0 1 0 1 0 0 1 1 1 1 1 0 1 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
111 dan loopback tu 0. So bila kita convert pada decimal, dia dapat lah. Ni 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan dia akan loop back. So dia adalah counting. Okey, untuk example saya akan bagi example soalan-soalan past year. So contohnya ni adalah soalan EPO 242 Jun 2018. Okey, dia 2 bit di flip flop, and then dia ada logic gate lah, dia ada AND gate dengan OR gate. Okey, and then dalam di flip flop ni, okey, dia menggunakan positive edge trigger lah. Okey, so step dia pun sama, kita kena come out dengan dia punya characteristic equation. Okey, dalam flip flop 0 ada D flip flop. Okey, untuk Q0 plus equals to D. Yang ni tengok dalam appendix. Okey, and then D dia datang daripada mana? Okey, kita refer balik. D dia datang daripada X. Okey, X. Dan juga this one kita akan isi lah, ni Q0, yang ni Q1. Okey, dia datang daripada Q1 bar. Okey, yang ada bubble ni kita ignorekan. Okey, kita ignorekan. Bubble tu sebenarnya untuk bagi tahulah dia adalah inverted. Okey, alright. So Q1 plus equals D equals to Q0 tambah dengan X, sebab Q plus adalah equal to X darab dengan Q1. Okey, untuk Q1 pun sama, masih lagi D flip flop. Okey, D flip flop. Okey, dia punya D datangnya daripada Q0 bar, this one, dengan tambahkan dengan X. Okey, alright. So pun sama, untuk case ni awak kena come out dengan table untuk Q0 plus dengan Q1 plus. Okay, solution will be given. I just want you to study macam mana output dia nanti akan dapat macam ni. Okay, so kena fahamkan step dia macam mana output dia dapat macam ni. So sama jugalah, kena come out dengan table. Okay, and then output dia based on table. So kena cuba fahamkan sendiri dan dapatkan jawapan.